Selamat petang kepada semua yang menghadiri untuk sesi ini. Nama saya Danish, saya merupakan pengarah Tindak Malaysia, satu badan bukan kerajaan yang memberi tumpuan kepada reformasi pilihan raya untuk negara kita. Saya pun selaku sebagai moderator untuk sesi ini. Sesi webinar ini dibahagikan kepada dua sesi. Sesi pertama ialah sesi ceramah oleh Dr. Nizam Selepas itu sesi kedua iaitu dari pukul 4 sehingga pukul 5 adalah sesi soal dan jawab. Untuk makluman kepada semua peserta, sila periksa sama ada mikrofon anda telah ditutup, ditutup dan terpulang kepada setiap peserta di sini untuk membuka atau menutup video mereka. Anda boleh letakkan soalan-soalan mengenai sesi ini dalam zoom chat sewaktu ceramah dan sewaktu soal dan jawab jika ter ada masalah teknikal sila hantar mesej secara private kepada saya iaitu Danish Prakash Zakup melalui zoom tersebut jika anda mempunyai apa-apa komen sila tunggu sehingga pukul 4 dan mengikut ruang masa yang kita ada kita akan membenarkan komen sepanjang 2 minit untuk setiap peserta. Sebelum saya memulakan sesi ini, saya ingin memberi satu pengenalan ringkas kepada penceramah kita hari, hari ini. Penceramah hari hari ini ialah Dr. Nizam Maidin iaitu dia merupakan setiausaha Dewan Rakyat. Saya akan memberi satu pengena pengenalan ringkas mengenai kelulusan akademik dia dan ringkasan pengkhidmatan dia. Dia bermula dengan ijazah sarjana muda undang-undang dari Universiti Malaya. Selepas itu dia mempunyai mendapat diploma syariah dan legal practice dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Selepas itu mendapat sarjana undang-undang dalam internet dan electronic laws Monash University Australia. Juga mendapat diploma pentadbiran awam Institut Tadbiran Awam Negara dan akhirnya PhD dalam jurusan Undang-Undang Perlembagaan dan Pertadbiran di Universiti Malaysia. Untuk uh, kerjaya dia, dia bermula sebagai bela dan penguacara serta penguam Peguam syari di Kuala Lumpur dari tahun 2002 sehingga 2005. Daripada 29 Ogos 2005 hingga 12 Mei 2020 dia berkibat di bahagian Kabinet Perlembagaan dan Perhubungan antara Kerajaan, Jabatan Perdana Menteri. Selepas itu, dia menjadi setiausaha Dewan Rakyat. So, oleh itu kita akan membenarkan Dr. Nizam untuk memberi ceramah dia. Harap kita mendapat manfaat banyak untuk memahami tata cara Dewan Rakyat. Terima kasih. terima kasih uh, Cik Danish. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada hadirin dan hadirat sekalian uh, kerana memberikan peluang saya, kepada saya Uh, untuk uh, berkongsikan pengalaman berkenaan dengan uh, ceramah mengenai proseding uh, Dewan Rakyat. Uh, Encik uh, Danish pun dah bagi dah apa topik-topik yang saya perlu uh, cover. Dia dah bagi tahu okey. Cerita pasal pembukaan sesi Dewan Rakyat. Yang kedua tata cara mengenai pengubalan undang-undang. Lepas tu tingkah laku yang patut ditunjukkan oleh ahli, ahli dewan. Uh, lepas tu proses untuk memastikan korel dan yang, yang terakhirnya adalah tanggungjawab yang untuk uh, yang untuk Dewan Rakyat dan uh, timbalan-timbalannya. Okey so uh, ingat saya ingat nak satu caveat dah sebab saya bagi ni as a capacity of saya uh, dewan rakyat so uh, saya tidak boleh memberikan sebarang interpretation itu adalah adalah budi bicara Tony uh, uh, Tua dan, dan juga timan Tua itu itu interpretation lah. so saya tak boleh nak um, go beyond what, what uh, my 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 boundary and also authority so saya boleh bagi apa yang ada dalam peraturan mesyuarat dan itu yang inilah saya, saya nak bagi tu ada caveat saya akan indulge uh, uh, in more in detail but, uh, apa yang beyond my my uh, tugasan saya dia telah diberikan kepada saya. Okey. Dia katakan bagaimanakah penentuan penggal pertama dewan rakyat pemulaan untuk penggal yang kemudian okey termasuk bilangan hari pemulaan tiap-tiap penggal. So untuk buat parlimen ni kita kena tahu ah ha. parlimen ni uh, dia ada beberapa termah yang atau tak apa-apa kena tahu. And you know, uh, apakah itu? persidangan. Apakah itu mesyuarat? Dan apakah itu penggal? Okey, sebab the next session yang kita akan mula pada hari uh, Isnin ini adalah mesyuarat kedua. Penggal keempat, parlimen ke-14. Sebagaimana kita dapat tahu semua tu? Uh, itu kita back to dalam uh, dalam uh, uh, uh peraturan mesyuarat lah. Uh, peraturan mesyuarat yang saya pegang ni ya. Uh, ini adalah buku peraturan mesyuarat yang uh, yang digunakan oleh semua MP. Uh, dalam uh, punca, apakah punca kuasa peraturan mesyuarat ni okey punca kuasa peraturan mesyuarat ni kita ada dekat uh, page roman 2 okey yang mengatakan peraturan-peraturan Majlis uh, mesyuarat Dewan Rakyat peraturan-peraturan Dewan Rakyat ni dibuat oleh Dewan Rakyat menurut perkara 62.1 perlembagaan Persekutuan. ha uh, itulah punca kuasanya okey dalam peraturan mesyuarat ni dia ada definisi-definisi berkenaan dengan apakah itu persidangan apakah itu uh, mesyuarat dan apakah itu penggal. Okey, kita boleh lihat dekat uh, peraturan masyarakat 98 nak. Lah. Okey. Ah, uh, okey, definisi persidangan dah ada dah. Tempoh dijalankan persidangan majlis uh, uh, tidak henti-henti. Okey, dia ada definisi mesyuarat. Artinya persidangan atau persidangan majlis mesyuarat bermula daripada majlis mesyuarat pertama kali selepas dipanggil mesyuarat pada bila, -bila masa jua dan hingga habis majlis itu ditangguhkan. Okey. Penggal uh, parlimen pula. Artinya persidangan parlimen mula daripada permulaan majlis bermesyuarat sejak ditubuhkan majlis iaitu lepas election lah. So itulah brother. So apa maksudnya adalah kita baru habis ah mesyuarat yang pertama iaitu daripada 13 September hingga 12 Oktober. Okay, So itu ya tempoh 13 September hingga ah 12 Oktober tu kita panggil mesyuarat yang pertama. Kalau kita tengok 13, 14, 15 tu itu adalah sidang 13 adalah sidang. 14 hari bulan adalah sidang. 15 hari bulan Oktober adalah sidang. Okey. Bila kita himpun semua sidang tu iaitu 13 uh, September hingga 12 Oktober itu semua himpun kita panggil mesyuarat. Sebab tu panggil mesyuarat yang pertama. Okey. Dan macam mana sampai penggal ke 14? Penggal uh, mesyuarat sorry uh, itu mesyuarat uh, pertama penggal keempat. Kenapa penggal keempat? Kita hari itu uh, election 2014 Okay, kita dah 2014 hingga 2019 satu penggal. 2019 ke uh, 20 penggal kedua. 2021 uh, penggal ketiga. Sekarang kita berada di penggal yang keempat. Okay. So uh, next session adalah kita panggil. Uh, okay, kenapa kita ada parlimen yang uh, penggal apa? Parlimen yang ke-14. Masuk parlimen ke-14 adalah kita sudah uh, election 14 kali ya dia ja, kita merdeka kita dah election 14 kali dah itu yang kita. So itulah uh, maksud you know uh, how to define sidang mesyuarat dan uh, penggal. So mesyuarat yang akan datang ni yang akan bermula pada uh, 25 Oktober hingga 16 Disember itu dia panggil mesyuarat yang kedua sebab mesyuarat pertama baru habis. Penggal yang keempat, kita dah masuk yang penggal yang keempat dah. Okey nak tahu pem, uh, macam mana nak in, identify penggal setiap kali penggal dibuka ia akan dibuka oleh Yang di Itulah saya indication of pembukaan penggal. Okey dan uh, uh, parlimen yang ke-14 dah 14 kali. Uh, uh, kita dah uh, election dan okey dan selepas tu parlimen bersidang. So itulah mengenai penentuan uh, penggal uh, atau mesyuarat dengan sidang eh. So then uh, kita ada yang ini lah uh, bagaimana nak uh, kita, nak, nak, tentukan uh, siapa yang tentukan penggal siapa yang tentukan okey okey um, dalam perkara 55 yang tak agung akan menentukan bila parlimen penggal dibuka dan bila parlimen akan diprorok itu semua ditentukan oleh yang tak agung dan siapa yang tentukan sidang-sidang uh, parlimen sidang-sidang parlimen ah? so kita pergi pertama pertemuan 11 Okey, pertemuan 11 kita tengok 11.1 satu persidangan majlis yang mula-mula bagi tiap-tiap penggal hendaklah diadakan di tempat dan hari yang diisytiharkan oleh Yang Tak Agung. Okey, so Yang Tak Agung akan uh, mengisytiharkan hari pertama dalam penggal dan siapa yang akan tentukan hari-hari persidangan tersebut? Itu kita akan melihat pada peraturan masyarakat 11.2 di mana uh, ketua majlis atau timbulan ketua majlis hendaklah menetapkan okey tarikh-tarikh uh, uh, majlis bermesyuarat dan dia boleh mengubah okey Siapakah itu ketua dan timbalan ketua majlis? Kita lihat pada peraturan mesyuarat 4. 4A2, uh, ketua majlis mesyuarat atau timbalan ketua majlis mesyuarat berarti uh, ketua majlis adalah ketua uh, kerajaan dan timbalan uh, ketua majlis adalah timbalan ketua kerajaan. Okey, itulah. Sebab tu uh, ketua kerajaan adalah Perdana Menteri. Sebab tu uh, kita uh, kita ada PM yang di dalam dewan ni bila kata ketua majlis berarti leader of the house. Okay, so PM selain menjadi Perdana Menteri dalam di, di dalam uh, term, di Parlimen pula PM dirujuk sebagai leader of the house which is quite common dekat UK pun kita ada leader of the house. Okay, so itu adalah uh, berkenaan dengan tu. Ah uh, perkara kedua yang uh, Cik Danish Shuro ni berkenaan ni adalah urusan dan aturan bagi tiap-tiap persidangan. Okay, ini Cik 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 Danish Shuro uh, explainkan urusan dengan ni termasuk kenyataan urusan kerajaan Yang telah didahulukan. Okey urusan kerajaan ni memang dalam Peraturan 14.1 dah ada lah. Setiap urusan ni kena go through this flow. Okay. First, Tuan-Tuan ni -tuan betul masuk dewan. Nombor dua, doa. Yang selalunya uh, saya akan bacakan. Dan kita ada, kalau hari tu ada ahli baru bangkat sumpah, yes, kita akan bangkat sumpah. Kalau hari yang uh, tu ada titah-titah uh, tuanku, kita ada. Ni saya baca peraturan mesyuarat dah. Dia punya flow dia kena ikut yang tu. Lepas tu uh, ada pemasyhuran Tuan-Tuan Ibu Then ada rayuan-rayuan, petition. Dan kita ada waktu pertanyaan menteri. Dan pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan oleh menteri dan kita ada usul yang uh, yang perkara uh, yang kepentingan orang ramai yang perlu disegerakan dan kita ada minister statement uh, itulah flow flow yang kita kena ni kita tengok patermasyh 141 dia punya ni okey then uh, untuk ubah apa-apa urusan dalam patermasyh 141 ni kita kena ada usul untuk ubah Sebab tu kita ada uh, patermasyh 142 untuk ubah usul ni dan Cik Danish kata okey macam mana kita nak urus uh, ur kenapa urusan kerajaan didahulukan. Nah, yang itu ada dalam peraturan mesyuarat 15.1. Pada tiap-tiap hari persidangan mesyuarat, urusan kerajaan hendaklah didahulukan daripada urusan-urusan kerajaan. Sebab tu bila uh, tengok selepas okay, yang pagi-pagi tuan-tuan -pagi, -pagi uh, Tuan -tuan dan puan-puan tengok live Minister Question Time waktu pertanya itu adalah memang kita dah uh, ya uh, soalan-soalan yang telah pun ditetapkan. Dan uh, selepas habis soalan tu, kita ada urusan-urusan yang lain. dan selalu kita tengok, tengok. Rang nona kerajaan diutamakan, usul kerajaan diusulkan. Tapi ada yang tanya, eh, kenapa pula urusan kerajaan saja didahulukan? Kenapa urusan-urusan uh, selain kerajaan tak didahulukan? Okey, itu adalah sebab peraturan masyarakat. Okey. Dan urusan kerajaan ni pula, nak tahu mana yang diberi prioriti, mana yang nombor satu, mana yang nombor dua tu, kita tengok peraturan masyarakat dua. Di mana kerajaan akan maklumkan seterusnya apakah urusan nombor satu, apakah urusan nombor dua, apakah urusan nombor tiga. itu akan dimaklumkan oleh kerajaan kepada setiausaha. So itu yang berkenaan dengan perkara yang kedua iaitu urusan-urusan dan tiap urusan inilah urusan-urusan aturan kita persidangan. So itulah perkara yang pertama. Okey, so saya pergi pada perkara yang kedua. ingat tuan-tuan dan puan-puan tidak dibenarkan ditanya soalan seperti mana di baik cik Danish. Tapi saya okey kalau tuan-tuan nak mencelah ke sebab kita paling ini bila, berbahas ni semua mencelah kan. So kalau nak mencelah mencelah ajalah. I'm okay with that okey. Uh, ah Okey. Um, okay. so itu adalah nombor satu lah mengenai uh, pembukaan sesi dewan Raya. Ada sebarang pertanyaan sebelum saya pergi pada uh, uh, perkara yang kedua itu tata cara pengubah raun undang. Okey kata ada. Uh, saya pergi yang kepada yang kedua. Uh, tata cara mengenai pengubahan rang undang-undang. Uh, Okay, so dekat sini uh, Cik Danish ada bagi dua area. Satu adalah rang undang-undang kerajaan. Okay, dan yang kedua adalah uh, rang undang-undang uh, bukan uh, ahli kerajaan. Kalau rang undang-undang kerajaan ni, uh, yes, dia ada sesa, dia ada mula dengan uh, melalui jemaah menteri, mendapat kelulusan jemaah menteri. Sebelum proses jemaah menteri ni, saya rasa banyak-banyak proses dia urus dengan uh, uh, ke stakeholder, Uh, drafting oleh Jabatan Pegawai Negara dengan engage dengan uh, stakeholder dan masuk ke Jemaah Menteri. Bila Jemaah Menteri telah meluluskan satu round undang tersebut, Menteri yang berkaitan akan uh, menulis notis pemberitahuan kepada uh, setiausaha untuk maklumkan okay, saya uh, ingin membuat bacaan pertama round undang ini pada tarikh sekian tarikh dan bacaan kedua pada sekian tarikh. Dan uh, bila dapat notis tu kita akan letaklah buat bacaan pertama. Bacaan pertama adalah satu proses yang simple. It's a notification. Okay, di mana satu hari notis kena bagi, di mana menteri akan bangun, saya dengan ini uh, ingin buat bacaan pertama untuk orang undang sekian-sekian-sekian. So, bila dah buat bacaan pertama, dan dia akan queue untuk bacaan yang kedua. Okay. So, bila pergi ke bacaan kedua, sekarang uh, seperti mana yang tuan-tuan mahu tahu, kita akan bersidang pada 25 uh, Oktober. Nah, order paper dia pun, order paper, uh, agenda dia pun telah pun keluar dalam uh, website parlimen. Okay, so kita ada dalam website parlimen apakah urusan-urusan yang akan jalankan uh, seliti sesi-sesi soal uh, uh, jawab biar ada urusan seperti melantik timbalan uh, speaker lepas ada usul untuk merungkaikan uh, ordinan darurat lepas tu ada rang undang-undang uh, uh, deposit uh, dari Kementerian kewangan ada rang undang-undang uh, OSHA daripada kementerian sumber manusia ada rang undang hidupan liar ada rang undang-undang harta pusaka uh, rang undang-undang uh, ordinan uh, sorry ordinan pula uh, apa peguam Sabah so itu round undang yang telah pun ada dalam uh, dalam dalam uh, agenda uh, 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 dalam agenda hari Isnin onwards ah so itu adalah round undang yang telah pun dibuat bacaan pertama okey dan sekarang nak tunggu untuk bacaan kedua bila pergi ke bacaan kedua pula okey this where dia akan bagi detail okey so, first bacaan pertama it just notify okey bacaan kedua dia ada dekat Google Detail di mana uh, menteri akan membentangkan mengenai uh, rang undang tersebut latar belakang kenapa perlu rang undang tersebut apakah fasal-fasal yang masukkan dan uh, dah bentang dan ia akan dibuka untuk bahas MP akan bahas bahas bahas, bahas dah habis bahas undi untuk bacaan kali yang kedua okey dah lepas bacaan kali kedua dan kita pergi pada committee stage okey uh, Okay, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan akan beritahu komiti ni semua akan dengan OAS. Select komiti. okey, tapi when it comes to ni kita ada dua. Komiti ya sebenarnya. Select komiti is one. Lepas tu komiti of the whole house. okey. Ah, uh, so dekat sini bila masuk komiti ialah komiti of the whole house. Di mana whole house ni semua ahli-ahli uh, parlimen dapat mempertimbangkan orang undang tersebut. Kalau select committee hanya beberapa ahli yang menjadi uh, select committee itu sahaja yang boleh um, boleh Uh, terlibat dalam uh, satu urusan uh, uh, urusan yang dihadapan uh, select committee sebut. Tapi kalau whole house semua. So round undang, undang akan dibawa kepada committee of the whole house, akan dipertimbangkan akan go detail. Perbahasan masa itu adalah spesifik pada isu-isu mengenai fasa-fasa yang telah ada dalam dalam uh, rang undang-undang tersebut dan um, dah akan diundi juga okay? akan diundi uh, untuk peringkat jawatankuasa dan dah lulus jatuh kuasa, akan ada satu lagi uh, untuk komiti, uh, round order dirujuk daripada komiti pergi kepada majlis. Jadi, ke majlis. Itu pun akan diundi. Uh, Lepas dah undi, then ada keundian untuk bacaan ketiga. Uh, bacaan ketiga usually, saya so, rasa so, so, dia more on alah, uh, uh, tak pernah saya so, rasa so, ada apa-apa perbahasan. Lah. Okay, so, so, selalu perbahasan yang uh, mendalam adalah uh, peringkat bacaan kedua dan juga uh, peringkat jawatan kuasa. So, uh, komiti itu. So, itulah proses-proses di, contohnya di Dewan Rakyat. dan pergi ke Dewan Negara juga. Dia pergi bacaan pertama, bacaan kedua. Tapi di Dewan Rakyat, Dewan Rakyat bacaan pertama selalunya uh, akan dibuat sekaligus oleh Menteri untuk semua rawan undang. Okay. Dan juga setiap usaha. Then, bacaan kedua, uh, okay. dia akan go through same as uh, Dewan uh, Rakyat. Bacaan kedua, bacaan ketiga. Uh, Jatuh kuasa, dan juga bacaan ketiga. Okay. Uh, then, yang lulus uh, akan pergi kepada Perkenaan uh, uh, Yang Tago. Bila lulus kepada uh, Yang Tago, uh, ia akan dikuatkuasakan lah melalui gazet ataupun tarikh menteri uh, tentukan bila ia akan dikuatkuasakan so itulah proses berkenaan rang undang-undang hanya ada perbezaan sikit bila ada rang undang-undang uh, uh, kewangan ok uh, di Dewan Rakyat kita ada rang undang-undang kewangan ni akan go through committee stage in detail every day in detail memang dia akan go in detail tapi uh, bila datang ke Dewan Negara dia akan go uh, committee stage tapi dia tak go detail uh, ikut setiap kementerian dia akan go Uh, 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 sekali mengharungi semua uh, meliputi semua kementerian so itu beza sikitlah raun undang-undang kewangan. Okey bukan kewangan memang sama. So itulah proses peng, uh, yang uh, pengubalan undang-undang yang berasal daripada uh, kerajaan lah. Lepas tu Encik Danish juga suruh so, saya, saya explain mengenai pengenalan undang-undang yang berasal dari ahli parlimen bukan kerajaan. Okey. Dalam peraturan mesyuarat pun ada uh, MP selain daripada kerajaan boleh bawa raun undang. Dia boleh bawa uh, private member bill Uh, iaitu pertama masyarakat 50 uh, dia ada uh, ke, uh, private member bill dan uh, dia boleh bawa private uh, private bill dengan hybrid bill private bill uh, private member bill ialah uh, uh, satu proses yang uh, MP tersebut membawa uh, undang-undang uh, berkaitan satu uh, perkara uh, di mana proses yang dibawa lepas tu uh, dia akan di uh, kena bagi usul dengan undang-undang tersebut dan jika usul atau undang, undang sebut mematuhi patut mesyuarat ia akan diletak dalam order paper okey dan bila tiba masanya jika usang kerajaan dah selesai ke ataupun round round naik untuk dibahaskan ke okey akan naik bila lulus untuk bacaan pertama dan round round dan pembimbing itu akan dirujuk kepada menteri yang berkaitan dia akan buat uh, penelitian dan akan ditabelkan penyata dan lepas tu dia akan go through lah proses bacaan kedua ketiga tu. Okey, ah uh, itulah ah uh, private member uh, bill. Lepas tu kita ada private bill. Private bill uh, okey, member bill so far saya my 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 understanding is ah uh, uh, tak pernah tak pernah uh, ni lah. so far tak pernah kita uh, my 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 knowledge ya, saya tak pernah ada. Pernah ada beberapa attempt untuk buat bacaan pertama tapi tak lepas ah uh, ni pernah berlaku rasa uh, tahun 1988 pernah ada uh, rang undang uh, per, apa, per, pindaan persatuan uh, pernah ada tahun 70-80-an pasal uh, uh, rang undang minimum wage ke ataupun uh, biro siasatan negara uh, uh, pernah ada uh, tapi yang uh, closest yang pernah pernah dia adalah adalah rang undang 355 tak salah saya 2016 ke 17 uh, dia dia uh, pergi untuk bacaan pertama Uh, hampir pergi dicadangkan dan disokong tapi dia tak pergi go through the next stage so itulah itulah round undang uh, uh, round undang-undang uh, private member bill lepas tu kita ada round undang-undang yang uh, private bill okay? private bill adalah uh, satu round uh, undang-undang yang dia boleh dibawa oleh ahli yang uh, mungkin uh, memberi benefit ataupun uh, memberi kesan kepada individu persendirian of corporation okey uh, boleh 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 uh, boleh dibawa okey uh, itu more on the private element dia ada more to private nature element dan kita ada hybrid bill ini semula 450 ah eh? hybrid bill where you have combination between uh, private element dengan private uh, pri uh, pri uh, public and private element okey uh, itu adalah uh, berkenaan dengan undang-undang uh, yang bukan uh, ahli apa uh, bukan kerajaan So itu adalah berkenaan dengan rang undang-undang. Okay, Kadar nombor dua yang uh, Cik uh, Danish sure saya saya uh, uh, maklumkan. So peraturan masyarakat berkenaan dengan rang undang-undang private member bill lah peraturan masyarakat 49. Dan uh, kalau nak tengok private bill ataupun private, uh, hybrid bill, tuan-tuan uh, uh tonton -tonton boleh merujuk pada peraturan masyarakat uh, 50. So itulah berkenaan dengan perkara kedua, pengubalan rang undang-undang. Okey, ada sekarang saya nak pergi perkara yang ketiga. Ada sebarang uh, pertanyaan? Okey. Kalau tak ada, kita pergi pada perkara yang ketiga. Tingkah laku yang patut ditunjukkan oleh ahli-ahli Dewan Rakyat sewaktu sesi Dewan Rakyat. iaitu meminta untuk memberi ucapan, waktu ucapan ahli Dewan Rakyat, permintaan untuk mencelah. So perkara-perkara yang Cik Dani suruh saya touch adalah jenis-jenis uh, pertanyaan. Okey. So ini uh, kita ada jenis-jenis yang pertanyaan yang boleh yang diajukan oleh ahli parlimen. Yang ini memang kuat kelihatan ada dalam peraturan mesyuarat dah. Apa-apa jenis pertanyaan yang MP boleh boleh uh, ajukan dah. Eh. kita tengok peraturan mesyuarat 21. Satu. Pertanyaan-pertanyaan bolehlah diarahkan kepada menteri yang berkena, uh, berkenan berkenaan dengan apa-apa dalam urusan jawatan mereka ataupun apa-apa uh, apa -apa umum atau usul atau lain-lain perkara yang, yang dalam menteri Okay, dan um, lepas tu peraturan 231, 3 juga, 213 tujuan sebenar mengeluarkan sesuatu pertanyaan ialah kerana mendapatkan penerangan berkenaan dengan sesuatu ahli perkara, uh, satu perkara yang hakikatnya yang dalam pengetahuan istimewa ahli yang diarahkan pertanyaan itu, itu adalah dia punya tujuan dia. Ada peraturan Masyarakat 21 ni, 21, dan kita ada pertanyaan lisan dan kalisan okey kalau a tuan-tuan apa-apa akan tahu okey kalau tengok sesi yang sep, uh, pada pukul 10 uh, hingga 12 uh, hari isnin hingga kami kita tengok uh, kita ada a uh, kata pertanyaan pertanyaan dua dua pertanyaan pertanyaan uh, lisan pertanyaan untuk jawab, uh, jawapan lisan dan juga uh, MQT minister question time ada dua perkara yang beza. MQT ni ada tiap-tiap hari Selasa dengan Khamis di mana 30 minit kita ada tiga soalan. Okey, setiap soalan 10 minit. Okey, uh, dan kita ada pertanyaan lisan yang mana MP uh, okay, MQT adalah selalu uh, dia bagi notis soalan satu hari. Tapi kalau pertanyaan lisan, notis soalan dia ada lebih kurang 10 hari bekerja notis soalan. Uh, itu selalu pada, berlaku pada setiap hari ada, Isnin hingga Kamis. Okey. Lepas tu ada pertanyaan bukan uh, bukan lisan juga iaitu dia tak ada bukan dengan kata lisan dia ada tarikh-tarikh yang spesifik kita nak uh, tanya. Okey tapi bukan lisan ni tak ada tarikh spesifik. Asalkan uh, sebelum habis dewan uh, menteri akan bagi jawapan tentang bukan lisan. So MP maksimum boleh tanya soalan 10 pertanyaan lisan. 10 pertanyaan lisan dan 5 pertanyaan bukan lisan. Dari 10 tu pun MP uh, kalau nak tanya ada dua kategori juga. Dia ada 10 hari bekerja yang MP kalau nak hantar 10 pun boleh ataupun ada uh, masa MP uh, tengah bersidang ni dia boleh hantar soalan juga dia bagi di bawah patra masyarakat 25 tiga soalan maksimum so MP tanya lisan dia ada 10 maksimum tapi kalau dia nak uh, simpan untuk masa parlimen bersidang hantar lagi uh, tiga soalan dia boleh hantar tujuh dulu untuk uh, yang 10 hari bekerja notis dan uh, tiga lagi dia boleh hantar untuk tujuh hari masa paling membersidang tujuh hari notis itu adalah pertanyaan ini itulah pertanyaan-pertanyaan yang selalu lah kategori pertanyaan so kenapa sepuluh hari bekerja tujuh hari bekerja masa persidangan dan satu hari bekerja sepuluh hari bekerja ni lah soalan-soalan yang sebelum saat dewan ni apa apa isu yang berlaku sepuluh hari bekerja sebelum bermulanya dewan dan kalau tujuh hari bekerja masa dewan bersidang, okay, masa bersidang ni kita ada apa-apa isu baru yang berlaku masa dewan bersidang. Okay, MP ada ruang nak tanya. then uh, minister question tak satu hari notice. Uh, ah apa-apa isu yang terkini berlaku. Uh, boleh diajukan dengan satu hari notice. So itulah dia punya ah uh, inilah uh, perbezaan dan rational. Uh, kita ada berapa kategori untuk pertanyaan pertanyaan uh, lisan. Dan Adakah pertanyaan boleh ha ni tuan-tuan adakah uh, pertanyaan ni boleh dibenarkan jika menteri telah menjawab atau dibuat, uh, dibahas. So bila tanya MP tanya soalan ni dia kena kena ada beberapa perkara yang perlu dipatuhi. Semuanya adalah peraturan mesyuarat. Kalau pertanyaan ni dia kena tanya soalan yang uh, uh, yang tak boleh mengal uh, uh, tidak boleh mengandungi apa-apa hujahan, sangkaan, fikiran tomahan, puji keji, menyindir, mengeliru tak boleh. Dia kena soalan tu memang straight to the point. Dia tak boleh ada semua elemen-elemen tersebut. Soalan tersebut boleh uh, tidak boleh menyebut perkara-perkara perbahasan yang telah dipertimbangkan dalam uh, dalam uh, penggal majlis yang sama. Soalan tersebut boleh tidak boleh tanyakan soalan-soalan yang dalam uh, pertimbangan jatuh uh, kuasa. Soalan tak boleh tanya perkara-perkara uh, bersifat rahsia. Uh, kalau soalan tu uh, berkenaan dengan uh, uh, sub judis, tu tidak boleh uh, ditanya. Soalan tidak boleh menanyakan soalan-soalan yang berperkara andaian. Kalau kita tanya soalan tu biar ada something yang eh uh, eh uh, uh, straightforward dia tak boleh minta anda uh, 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 yang minta atau perkara-perkara yang dibisa misalkan lepas tu soalan tak boleh tanya betul atau benar apa-apa dalam surat khabar okey then uh, seorang tidak boleh mengandungi apa-apa sebutan kurang adab berkenaan dengan sesebuah negeri asing yang mempunyai baik hubungan dengan Malaysia Okay, dan sesuatu perkara uh, soalan tu tak boleh tak boleh uh, tak boleh ada mengandungi perkara-perkara yang berkaitan pendarangan berkenaan hal ehwal sesebuah negara asing So itulah. Lepas tu state matter pun tak boleh tanya. Lepas tu soalan pula, dia kena pastikan bilangan soalan adalah uh, 40 patah perkataan. Okey, kerana MP adalah lebih-lebih sikit. Uh, 40 patah perkataan. So itulah kategori-kategori soalan. Dan soalan pula, okay, uh, dia bila dengan Dewan ni, bila MP tanyakan soalan tambahan apa ke, dia tak boleh uh, dibahaskan. ya yeah, dia, dia, dia memang ada peraturan mesyuarat yang kata uh, so, so, uh, soalan tersebut uh, tidak boleh uh, di, macam bila tanya soalan straight away tanya soalan dia tak boleh macam membahaskan sebab bahas tu dia ada another forum masa kita bahas undang bahas usul tapi bila untuk sesi bertanya ni dia tak boleh uh, ambil ini lah uh, dia bertanya so, soalan tu dia tak boleh membahas membahaskan uh, apa yang hendak ditanyakan uh, tersebut. Okay, uh, ini juga uh, bergantung uh, ada peraturan masyarakat lebih spesifik dalam ni ya 24, 4 dan juga untuk MKT, MKT tidak boleh, uh, MP tak boleh perlu tak bahaskan juga adalah peraturan masyarakat 24 a 6 Jadi itu adalah uh, berkenaan dengan uh, uh, okay uh, soalan J uh, Danish mengenai adakah pertanyaan boleh dibenarkan jika menteri menjawab atau pun okay dan peraturan-peraturan berbahaslah. Okay, peraturan-peraturan berbahas ini si memang ada dalam peraturan masyarakat juga. Okay, macam peraturan masyarakat 3.5 Ha, dia kata peraturan Mahkamah 35 kalau MP nak bahas bila nak bahaskan ini ini bila nak bahaskan rang undang-undang ataupun usul kalau anak ni dia memang kena patuhi peraturan mesyuarat itu macam peraturan mesyuarat 35 masa dan cara bercakap okey seseorang ahli yang hendak bercakap hendaklah bangun di tempatnya dan apabila dipanggil oleh pengerusi maka hendaklah dia berdiri mengarahkan ucapan kepada pengerusi seorang ahli tidak boleh bercakap melainkan setelah dipanggil oleh pengerusi ini bagi ni kalau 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 ahli nak berbahas dia hendaklah dipanggil oleh pengurusi dan dia bila berbahas tu uh, dia kena mengarah ucapan kepada pengurusi kata ke tengok pengurusi itu adalah dia punya ni okey so itu adalah elemen yang pertama yang ada dalam fatwa mesyuarat lepas tu tuan atau mentua atau pengurusi boleh menghadkan masa untuk ahli-ahli berucap dan uh, perkara yang kedua adalah isi ucapan uh, ini ini masih pada peraturan bahasa uh, yang seperti cik Danish minta tadi tu uh, isi ucapan uh, ada dalam fatwa mesyuarat 36 okey kalau nak bahas uh, rang undang-undang uh, kerana minda akta induk, uh, maka perbahasan kenalah fokus on akta induk. Tidak boleh bahas perkara-perkara yang subjudis. Lepas tu, uh, Pertama Masyarakat Tiga kata, salah dalam Pertama Masyarakat jika cuba menimbangkan sebuah perkara yang telah diputus oleh majlis. Uh, lepas tu, empat adalah uh, menjadi kesalahan bagi ahli-ahli dewan menggunakan bahasa kurang sopan okay, atau penyataan seksis. Seseorang ahli tidak boleh dibenarkan menyebut nama ahli yang lain. Di tempat tu uh, Tuan Dapat Mereka sebut nama kawasan. Seseorang ahli tidak boleh mengeluarkan sangkan jahat kata siapa-siapa ahli yang lain. Lepas tu nama Seri Perdeka Baginda Yang Tak Agung dan nama-nama Raja-Raja Melayu atau Tuan-Tuan -tuan Yang Pertua Yang Tuan Negeri negeri tidak boleh digunakan untuk mempengaruhi majlis mesyuarat. kelakuan dan sifat Seri Paduka Bantuan Agung, Raja-Raja Melayu atau Tuan-Tuan -tuan yang Pertua yang Tuan Negeri dan juga hakim-hakim dan lain-lain orang yang menjalankan keadilan mahkamah atau ahli-ahli majlis pasukan bersenjata atau mana-mana suruh jaya jawatan kerajaan yang ditubuhkan okay, um, di bawah perlembagaan ini tidak uh, tidak boleh disebut kecuali okay, dengan uh, dikeluarkan usul bersendiri bagi maksud tersebut. tidak uh, ada. Lepas tu dalam apa-apa perbahasan, ahli-ahli tidak boleh uh, disebutkan kelakuan atau sifat siapa-siapa ahli-ahli parlimen ataupun siapa-siapa pegawai kerajaan selain daripada kelakuan atau pada menjalankan urusan. So kalau nak bangkitkan apa-apa sifat ahli parlimen, dia kena official, apa pun sifat official sebagai ahli parlimen atau juga pegawai kerajaan. Dan uh, kita ada ni lah, uh, adalah salah pada per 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 peraturan lah, kalau dia buat perkataan-perkataan derhaka kepada negeri, perkata perkataan yang membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan ataupun perkara-perkara uh, yang menaikkan rasa bersakit-sakit hati bermusuh-musuh di antara satu kaum dengan satu kaum Uh, dalam uh, Malaysia dan melanggar mana-mana syarat dalam Perlembagaan dan Akta Hasutan ini Fatimah Syarat uh, uh, 369 dan Fatimah uh, Syarat uh, 312 pula mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan mengelurukan Dewan adalah disifatkan menghina majlis dan ahli itu boleh dirujuk kepada jawatan kuasa hak dan keberasan bagi kesalahan tersebut jadi okay, itu adalah dia punya Uh, apa topik lima uh, peraturan uh, berbahas dan kita ada peraturan masyarakat 37 uh, 7, 1A pula okay. itu juga uh, pasal mencelah so kalau MP nak mencelah dia boleh point of order itu adalah punca kuasa dia mana 37 1A dia point of order okay. dia akan bantuan ok uh, so itu biasa dan kalau nak mencelah satu lagi pun boleh jika uh, let's say ahli ni MP ni kalau menteri tengah uh, menggulung dia nak mencelah dan dia kata, okay, saya nak mencela. So bila mencela tu ahli atau menteri yang tengah-tengah tu dia kena bagi kebenaran. Bila bagi kebenaran dan uh, kita boleh uh, minta uh, speaker akan benar. speaker pula kena kena, kena bagi kebenaran. Uh, so dua orang kena bagi dua, peka, dua dua pihak kena bagi kebenaran. Kalau seseorang MP nak mencela satu orang kalau MP yang tengah ber uh, tengah berbahas ataupun uh, menteri tengah menggulung dia kena bagi kebenaran dan speaker pula Uh, kena bagi kebenaran. Barulah dia boleh mencelak. Itulah di koran dia. Okay, dan uh, uh, itulah berkenaan dengan uh, apa yang tadi? Uh, per peraturan uh, berbahas. So, kalau apa yang berlaku kalau MP, MP tak patuh ni? Okay, kalau dia tak patuh, ya. Kita ada peraturan macam 44. Pengurusi setelah menarik perhatian majlis mesyuarat uh, okay, kepada kelakuan seorang ahli yang berdegil-degil menyebut perkara yang tidak kena mengena dengan perkara mesyuarat atau berulang-ulang menyebut hujahnya sendiri atau hujah-hujah ahli lain dalam sesuatu perbahasan boleh memerintahkan ahli itu suruh berhenti bercakap. Ha, itu kalau ni kalau kalau MP tu dia tak dia tak ni ah ha, dia boleh. Okey ha, ha, maka a ha, pengerusi boleh disuruh berhenti bercakap. Lepas tu pula pengerusi hendaklah okey memerintah mana-mana ahli yang berkakan tidak senonoh atau melakukan perbuatan menghina majlis mesyuarat atau terus tidak mengendahkan kuasa pengurusi okay, keluar okay, uh, tidak mengendahkan kuasa pengurusi keluar daripada majlis mesyuarat bagi tempoh yang tidak melebihi 10 hari daripada majlis mesyuarat Okey, sekiranya mesyuarat berakhir pada uh, sebelum tempoh sedemikian maka baki itu hendaklah dibawa ke mesyuarat akan datang okay, uh, kalau uh, kalau lepas tu kalau uh, uh, pengurusi kata okey tak bagi Untuk dua hari itu boleh. Tapi apa pun lebih 10 hari kena di menteri. Dan kita ada Pertuan mesyuarat 42. Pertuan Masyarakat 42, 42 kata, mesyuarat adalah diam bila pengurusi bercakap. Okay. Bila ahli-ahli uh, ditegur oleh pengurusi berkenan dengan peraturan mesyuarat atau bila-bila pengurusi menyampuk masa dijalankan perbahasan Maka siapa-siapa ahli yang sedang bercakap ataupun yang hendak bercakap, hendaklah duduk dalam majlis mesyuarat dan jatak, uh, hendaklah diam supaya cakap pengusir boleh didengar tanpa uh, dan dengan tidak terganggu. Okay, so itu adalah berkenaan dengan perkara uh, peraturan berbahas. Okay, yang mana Encik Janesh uh, saya explainkan. Dan tidak tingkah laku ahli parlimen sewaktu masa bersidang. Ah ni. Okay, so masa bersidang ni dia ada. Uh, Pertama masa 41 lah. Uh. uh, 41 yang kata apa yang ni? Masa mesyuarat tengah bersidang, semua ahli-ahli hendaklah masuk uh, dan keluar dari dewan uh, dari, uh, dari dewan atau membawa diri dalam dewan dengan tertib. Sebab tu tuan-tuan ada yang akan bawa. Okay. Uh, dan uh, seorang ahli tidak boleh melintas ruang tengah-tengah. Tengah-tengah tu -tengah tak boleh melintas. Okay. Dia. Dan ahli-ahli uh, tidak boleh membaca surat khabar. Okay. Buku-buku, surat-surat, lain kecuali apa yang kena mengenai dengan urusan yang dibahaskan. Okey, ahli-ahli tidak boleh merokok atau ah, memanglah di dalam dewan CE masa seorang ahli itu bercakap, semua ahli-ahli hendak -ahli, -ahli nak diam dan tidak boleh mengganggu dengan cara ah, dengan cara kurang adab. Okey. Ahli-ahli uh, ah, lelaki pula dalam memakai pakaian sama ada pakaian kebangsaan ataupun long suit, itu ah, semua ada etika-etika pakaian. Okey, itulah satu lagi. Okey. Dan a ah, Cik Dani suruh saya explain mengenai dengan tindakan ahli parlimen sewaktu Ha ah, belah bahagian. Okey, belah bahagian ni okey. Uh, belah bahagian ni adalah satu proses yang ialah kita lah undi. Uh, yang yakni kita tengok 40% 45. Okey, kalau kita nak undi apa-apa undi, ah uh, dia kena undi ah uh, apa-apa usul, rang undang, undang semuanya ada undian. So undian ni ada ada pelbagai kategori, okey. Uh, undi okey, ada perkara yang ah uh, perlukan undi suara saja. Okey, ada perkara yang ah uh, dia perlukan undi majoriti saja macam melebih uh, majoriti dah lulus. Tapi ada beberapa perkara yang nak mengundi dia kena ada macam pindah perlembagaan. Dia kena 2/3 daripada ahli dewan yang uh, jumlah ahli dewan yang sedia ada. Okey, yang itu memang uh, kena ada belah bahagian. Lepas tu uh, sebab tu tuan-tuan kata kalau selalu usul atau orang undang dia kata ahli-ahli uh, yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak tidak. Ah uh, lebih suara yang bersetuju. Okey, usul disetujukan tak undang-undang dipersetujukan untuk macam kedua ketiga okey tapi bila uh, ada ketika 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 akan uh, MP boleh minta belah bahagian block voting ya? di mana MP akan bangun 15 orang akan bangun kami nak belah bahagian so bila berlaku belah bahagian okey loceng akan dibunyikan supaya MP semua dapat masuk dan undi belah bahagian setiap blok ni akan ada penghitung undi akan kira one by one setuju tidak berkecuali dengan chair one by one okey Uh, itu. Lepas tu, uh, keputusan akan diumumkan. Okay, berapa yang bersetuju dan tidak bersetuju. Okay, contoh terbaik adalah pada tahun lalu lah. Kita tengok bajet kita. Bajet kita di peringkat jatuh kuasa, di peringkat uh, majlis dirujuk kepada uh, jatuh kuasa. Uh, nak rujuk kepada majlis dan macam ketiga. Saya rasa lebih kurang 11 kali undi belah bagian terbaku dalam tempoh masa beberapa hari ni. Itulah sejarah lah. Uh, itulah itu adalah contohnya belah bagian block voting. Okay. So itu adalah tindakan ahli-ahli parlimen sewaktu belah bahagian. Okey, itu adalah perkara nombor tiga yang Cik Danish suruh saya highlightkan tindak uh, tingkah laku uh, yang patut ditunjuk oleh ahli, -ahli dewan rakyat. Okey, uh, itu uh, itu adalah nombor tiga. Okey, next saya nak pergi pada proses memastikan quorum. Proses nak memastikan quorum ni ke okay, dewan rakyat ni dia ada adalah pada masa 13 ah. Quorum adalah 26. Okey, kita pergi 13 ah. cukup bilang uh, dalam bahasa Malaysia cukup bilang eh, korang, uh, bagi majlis mesyuarat dan jatuh kuasa sesuatu uh, uh, sebuah majlis dalam mengenai 26 ahli tidak termasuk pengurusi ok Ha, itu untuk kamar khas kita tengok ah quorum untuk dewan kita lepas kita ada kamar khas pula dia ada ah quorum ada 3 3 3 3 ah 3 ahli lah so kalau tak cukup quorum kita kena tekan ah ni kena tekan loceng untuk ahli-ahli masuk Okay. Uh, lepas dua minit tu kita akan launching. So itulah proses-proses untuk, untuk quorum. Uh, itu, itu, proses. uh, dan uh, quorum ni ialah kadang-kadang jadi isu. Selalu, selalunya, -sel -sel, isu. selalunya yang jadi isu adalah uh, bila Dewan uh, bermula pada bulan setengah. Uh, bila bulan setengah, MP sebenarnya ada yang ada discussion, ada yang pergi semayang, ada yang uh, ada meeting. So kadang-kadang nak, nak masuk ke Dewan ambil masa. Okay, so kadang-kadang ada beberapa MP akan panggil quorum dan memang lah. Uh, tapi bila tekan low 2 minit, uh, okay, semua akan dapat masuk lah. So itulah berkenaan dengan uh, perkara yang keempat untuk uh, ni, untuk proses untuk memastikan quorum. Okay, uh, dan itulah perkara yang keempat. Dan perkara yang kelima iaitu terakhir yang Cik Danish saya uh, saya ni adalah tanggungjawab yang tua uh, Dewan Rakyat dan timbalan-timbalan. Okey uh, sedikit mengenai pelantikan uh, yang untuk dewan raya dan timbal tembalan okey uh, so uh, pelantikan melalui uh, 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 ni adalah kita adalah pertemuan lah. okey dia punya uh, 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 pelantikan dia ah uh, dia tengok uh, bila pelantikan tu berlaku okey uh, kadang-kadang pelantikan dia berlaku pada selepas election hari yang pertama selepas election parlimen bersidang yes itu berlaku pelantikan. tapi ada situasi yang uh, uh, berlaku Uh, apa, penukaran. Okey, uh, speaker uh, kursus speaker dikosongkan dan diganti dengan speaker baru tu dan uh, sekali So bila berlaku uh, uh, pemilihan uh, speaker selepas election yang tu digawan oleh peraturan mesyuarat satu. Okey. Bila dah habis election memilih okey kita paling bersidang maka urusan pertama adalah memilih tuan ketua lepas tu tuan-tuan angkat, angkat sumpah dan uh, kita pilih timbalan uh, timbalan speaker. Okey itu adalah dia punya ni dan uh, Okey ada juga kategori-kategori uh, yang yang uh, berlaku pada tahun uh, 2020 di mana timbal uh, apa uh, uh, tahun tua jawatan tersebut dikosongkan okey oleh dewan dan lepas tu diganti dengan uh, tahun tuan yang baru Okey, uh, berlaku. So, itu pun pernah berlaku juga. So, itu pun melalui uh, kalau konsep itu adalah di bawah peraturan Masyarakat 4 uh, dan kalau untuk speak, uh, tim, uh untuk tuan yang bertua, peraturan Pertama uh, Masyarakat 4 uh, terpakai, kena bagi 14 hari notis sebelum masyarakat tersebut. Dan juga uh, kalau timbalan uh, timbalan pertua pun sama juga, kena bagi 14 hari. Itu peraturan Masyarakat 6. So, betul tengok tu proses-proses pelantikan uh, tim, uh, tuan yang bertua adalah peraturan Masyarakat 4. Proses-proses pelantikan timbalan yang uh, bertua adalah peraturan Masyarakat 6 tapi kena baca bersama dengan 4 okay dan uh, uh, sedikit mengenai mengenai, uh, mengenai angkat sumpah ahli dewan Okay, ahli dewan ni sama juga dalam pertemuan satu dia angkat sumpah dia dia bila angkat sumpah tu dia akan baca jadual uh, jadual 6 dalam perlembagaan persekutuan Okay, dia akan baca dia angkat sumpah tu uh, tu alhap dia baca adalah dalam dalam jadual 6 uh, uh, perlembagaan persekutuan kuasa yang tua uh, uh, untuk melantik ahli mempengerusi dewan yes ini uh, uh, tuan betul juga boleh melantik mana-mana ahli untuk mempenguruskan dewan sebagai apa sebagai sementara yang berlaku pada mesyuarat kedua yang lalu di mana Dato' Sri Azalina okay, uh, telah beberapa kali di bawah peraturan 73 uh, telah diminta oleh uh, tuan Ketua untuk mempenguruskan uh, dewan dari uh, semasa ke eh, semasa secara sementara okey lepas tu kuasa uh, uh, tuan Ketua untuk melanjutkan uh, sesi dewan uh, kalau nak melanjutkan sesi dewan ni ke sini uh, itu adalah bukan di bawah kuasa uh, yang kuasa uh, yang tu adalah kalau Dewan tu nak habis pukul 5.30, nak, nak bagi ekstra 15 minit, yes, itu uh, uh, pengurusi ada kuasa. Sebab Pertuan Malaysia dah sebut dah. 23, pengurusi ada kuasa. Tapi nak pergi beyond that, nak pergi habis pukul 6, 7, 8, 9, itu bukan uh, kuasa pengurusi. Itu adalah kuasa Dewan. Let's say, macam mesyuarat lalu tu, kita habis berapa kali, kita habis pukul 9, 8, 7. Okey, itu adalah kuasa dewan untuk uh, untuk uh, meluluskan sama ada mesyuarat tersebut perlu extend sampai ke uh, sekian-sekian masa. Uh, tapi untuk bawa tu satu usul perlu dibawa oleh menteri. Uh, menteri kata saya pohon uh, dewan hari ini ditang, uh, ditanggung, uh, tidak, tidak uh, ditangguh tidak uh, ditangguhkan pada pukul tujuh setengah, 7.30, 8, 9. Uh, lepas tu akan undian. Ah uh, lepas itu setuju ah uh, baru boleh. Itu adalah kuasa dewan untuk melanjutkan uh, masa. Lepas tu, soalan terakhir adalah kuasa yang tua sewaktu sesi Dewan uh, Rakyat memang kuasa uh, itu memang uh, memang banyaklah sebab soal uh, kuasa uh, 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 Tuan yang tua kita ada dari segi kalau dia nak uh, melanjutkan 15 minit. Kalau uh, uh, Tuan yang tua kalau nak menempuhkan Dewan eh, menempuhkan, tiba-tiba kata menempuhkan Dewan. okay, uh, boleh juga dia menempuhkan Dewan. Okey kalau nak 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 buat undian ah uh, uh, dia akan kata okey saya akan tempohkan dewan 10 minit untuk MP semua datang sebab bila uh, kita bersidang masa covid uh, masa penularan wabak covid ni memanglah uh, kita boleh kalau boleh kita uh, tak nak MP banyak berada dalam dewan okey kita nak kurang minimum dengan minimum, minimum dengan risiko so MP banyak berada di bilik mereka uh, so bila kita panggil undi, ada undi belah bahagian ah uh, kita akan uh, selalu kita best break 2 minit je okey dulu tapi okay, sekarang kita akan bagi 10 minit supaya MP-MP duduk kat blok uh, blok parlimen dapat jalan, dapat naik lift semua tu. Uh, kita akan uh, tu menempuhkan. Itu boleh. Dan uh, uh, kalau uh, membuat pentafsiran melalui uh, Peraturan Masyarakat uh, itu adalah kuasa uh, speaker. Okey lepas tu uh, kuasa speaker yang uh, yang banyak ada di dekat Peraturan Masyarakat uh, 99, 99A ya. 99 daripada kemusuhan Tuan Ibu berkenaan dengan sebarang perkara tafsiran mana-mana jual -mana peraturan mesyuarat. okey. Allah muktamad. Okey siapa nak challenge that boleh melalui usul. Okey keluarkan melalui usul lah. Okey lepas 99 a dia ada kalau jika semasa membuat apa-apa juga keputusan telah terjadi kegagalan di pihak majlis atau mana-mana kuasa untuk mematuhi mana-mana peraturan mesyuarat maka ia boleh dikatakan luar luar aturan dan tidak boleh dibatalkan perjalanan. Dan peraturan 100, okey. Semua perkara yang tidak disyaratkan terang-terang peraturan-peraturan masyarakat dan semua perkara yang berkenaan dengan menjalankan peraturan-peraturan ini pada perkara dan satu persatu, hendaklah diaturkan dengan cara yang tiap berlawanan. And ini kalau perkara-perkara yang tak clear, tak jelas, okay, mungkin speaker boleh memberi tafsiran atau boleh boleh memberi interpretation bagaimana ianya boleh diaturkan. So itulah berkenaan dengan kuasa-kuasa speaker yang, yang agak uh, luas juga dalam mempertimbangkan pertanyaan dalam mempertimbangkan usul dalam mempertimbangkan round down da okey semua tu dia kuasa-kuasa speaker juga dalam uh, menentukan tempo perbahasan tata cara perbahasan okey itu semua melibatkan kuasa-kuasa uh, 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 speaker -kuasa, uh, uh, so okeylah so itulah saya lima area yang uh, tadi uh, encik Danish suruh saya cover so saya dah bagi dah bah dah bagi uh, sedikit sebanyak dia punya background dia so sekarang cik Danish saya ini uh, serahkan pada cik Danish